Bulan, bulan. PUBG. PUBG. Game back to my channel. Come on, yeah. To stream. People stream. Okay, stream. Hi, no. Welcome to my vlog. Welcome to my house. Kana. Wait, wait. Hey. Oh. Welcome to Lundu. Hey. Pablo, bula, Pablo. Layan pantai broku sekalian. Sepkok. Sepkoks. Sepkok. Wow. Bulan, bulan, bulan. Sesi mengisi flavor. Perlu diisi. Kenapa kamu? Saya rasa hide hari ini. Ay, kenapa kamu? Kalau bukan dia. I vlog juga, vlog juga. I vlog juga. Dia. I vlog juga, vlog juga. I vlog juga. Message untuk Bulan kepada yang saya kasihi Bulan. Kehadapan. Saya hari ini kehadapan kah? Kehadapan. Ya. Saya rindu kamu. Iya. Cik eh. Okay. Kira. Cendol. Boleh tunggu. Broku. Benda-benda lain lah. Hari itu kita minum green tea. Sedap. So today this video is sponsored by Kriuk Kriuk Kacang Goreng. Alright. Belilah nombor sekali. Kacang goreng itu number. So video hari itu sponsored. Boleh makan-makan dengan TV. Boring-boring. Homemade recipe. Video kita hari tu sponsored. Sempat. Tekan sini. Tekan. Vlog. Happy birthday to you. Happy birthday to Ben and I. Happy birthday to you. Ayah, apa bro? Kayak apa bro? Kayak apa? Timo. Yeah. Rescue. Haru dam. Slow basket. Yeah.